Bersiap sedia untuk mengasah minda, mengatur langkah dan merebut hadiah wang tunai dalam Tuah 13. Bersama hos anda, Huda Ali. Selamat datang ke rancangan Tuah 13, sebuah rancangan permainan yang menguji minda dan sekaligus memberi peluang untuk para peserta kita memenangi wang tunai sehingga $13,000. Macam mana anda di rumah? Dah bersedia ke belum untuk bersama-sama meneka jawapan? Yang pasti saya dah tak sabar untuk berkenalan dengan ahli pasukan kita pada hari ini. Baiklah, mari kita menjemput mereka tampil ke hadapan. Dipersilakan. Itu dia, semuanya berbaju biru hari ini ya. Nervous ke semua? Senyumlah, lebar sikit. Okey, silakan kenalkan diri anda. Hai, saya nama Ikhlas. Saya berusia 28 tahun dan saya bekerja dalam bidang HR. Dalam masa lapang saya suka menonton drama Korea dan menonton video kucing. Hai, nama saya Iskandar dan saya bekerja sebagai jurutera data dan saya minat pelbagai sukan dan saya juga suka baca comic book. Hai, saya Amir dan saya suka belajar bahasa di luar negara sebagai bahasa Arab dan bahasa Jerman. Anda bertiga ni semuanya ada karakter yang berbeza-beza. Adik-beradik ke, teman rapat ke, macam mana ni? Kami adik-beradik dan Amir adalah kawan baik abang saya. Oh, jadi Ikhlas dan juga Iskandar adik-beradik. Amir adalah teman baik kepada Iskandar. Dan saya dapat tahu yang anda telah memenangi satu pertandingan yang namanya hackathon. Saya dengan Amir. Nampak Amir pegang tangan. Ya, kita lah yang berjaya itu. Anda mungkin boleh terangkan sikit sebenarnya pertandingan hackathon tu macam mana? Kami buat satu app untuk keluarga untuk buat rutin atau aktiviti yang seronok untuk keluarga. Untuk satu hari kalau mereka ada duit atau ada masa, app ni boleh membantu mereka. Jadi anda memenangi pertandingan oleh kerana anda mencipta aplikasi itu? Ya. Yeah. Mana tahu nanti dah menang $13,000, bolehlah terus launch Okey, kalau anda sudah bersedia, mari kita lihat ke-88 topik yang dipertandingkan pada malam ini. Itu dia, Singapuraku, alam kita, tokoh personaliti, warisan Nusantara, sihat segar, detik sejarah, persada hiburan dan jelajah dunia. Anda diberi peluang untuk singkirkan dua topik yang mungkin anda kurang sikit minat. Dan untuk ketahui cara-cara bagaimana anda ingin singkirkan, mari kita lihat video ini. Pemilihan topik, peserta harus menyasarkan untuk memanah dua nombor yang mewakili topik yang tidak diingini. Bila anak panah terkena pada satu-satu nombor, topik itu akan disingkirkan walaupun ia bukan pilihan peserta. Namun, jika anak panah terkena pada bintang, peserta boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. Selamat memanah. Itulah dia cara-cara untuk singkirkan dua topik yang tidak anda ingini. Saya nak tanya dulu, siapakah kapten di antara anda? Saya. Ikhlas kapten. Seorang aja bunga di situ ya. Baiklah, apakah dua topik yang ingin anda singkirkan? Masa alam kita dan sihat segar. Tapi sihat segar. Kenapa? Sihat segar sebab ada banyak sains di belakang. So kita punya benda sihat tak ni tak sihat sangat. Tak sihat sangat. So dua topik kita memilih adalah alam kita dan sihat segar untuk singkir. Kenapa anda pilih alam kita dan juga sihat segar? Dalam segi sains kita punya ni lemah sikit lah. Okey, alam kita pun sama jugalah. Macam anda alam semula jadi kurang sikit. Okeylah, jadi siapa yang akan memanah, Kapten? Amir. Amir akan memanah. Dah bersedia, Amir? Sedia. Ada ingat nombor yang anda harus panah adalah nombor? 2 dan 5. Betul, 2 dan 5. Kalau nak senang, panah je lah bintang tu. Boleh? Boleh. Sila ambil tempat, posisi yang terbaik. Dah bersedia? Ingat, nombor 2 dan nombor 5 ya. Ataupun anda boleh memanah bintang itu. Bagus, dengar cakap cikgu. Anda telah mendapat bintang ya. Jadi topik yang pertama yang anda ingin singkirkan? Nombor 5. Nombor 5 dahulu. Sihat segar anda dah. Buang dulu Okey Amir, ingat nombor 2 ataupun bintang ya. Silakan. Syabas, anda telah berjaya menyingkirkan topik yang anda tidak ingini. Mari kita lihat. Kita akan singkirkan nombor 2 dahulu, alam kita.
Dan juga topik yang kelima, sihat segar. Jadi inilah dia 6 topik yang akan dipertandingkan pada malam ini. Singapuraku, tokoh dan personaliti, warisan Nusantara, detik sejarah, persada hiburan dan juga jelajah dunia. Seperti biasa, anda diberi peluang untuk memilih seorang selebriti Tuah 13 untuk membantu anda ya untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000 itu. Okey, dah bersedia untuk berkenalan dengan mereka? Yeah. Mari kita jemput selebriti-selebriti Tuah 13. Dipersilakan. Itu dia. Nampak tak mereka? Sehati sejiwa memakai biru sepasang dengan ahli pasukan kita hari ini ya. Baiklah, mari kita mulakan dengan Zuhairi, sila. Baik, nama saya Zuhairi Idris. Nampak tak seluar saya labuh sehingga menyapu bumi? Ini sapu bukan sebarang sapu. Ini sapu $13,000. Norman, silakan. Seperti biasa saya nak berpantun lah. Oh, silakan. Bintang bertaburan di langit malam. Mimpi indah datang bertandang. Salah pilih nanti tenggelam. Kalau Norman tak akan kecundang. Nampak tu. Izian, silakan. Biru baju, biru hati. Pilih saya, menang lagi. Gitu dah. Simple. Oh, sekarang main pantun Level saya bawah sikit. Lagi bawah. Bawah lagi. Oh. Captain ikhlas? Ya? Yes. Pilihlah saya. Saya ikhlas akan membantu anda memenangi $13,000. Terima kasih. Okey, sekarang ni ahli pasukan kita. Anda nak berbincang ke macam mana untuk pilih selebriti anda? Apa fikiran? Pantun Fikiran yang dia. mana suka? Tapi kalau Dua je lah kalau pantun. Jadi, siapakah yang anda pilih? Kita pilih Norman. Norman. Dipersilakan Norman. Nasib baik Norman pakai biru hari ni ya. Dah nampak macam adik-beradik semua orang. Okeylah, anda sudah tetapkan 6 topik anda, selebriti pun sudah anda pilih. Baiklah, anda boleh berkenalan antara satu sama lain. Kami akan berehat seketika. Kita akan kembali selepas ini dalam pusingan yang pertama dalam Tuah 13. Tuah 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Baiklah, para peserta kita sudah mengambil tempat masing-masing. Selebriti pun semua sudah bersedia ya, anda semua ya. Nampak itu. Mari kita lihat 6 topik yang dipertandingkan. Itu dia nombor 1, Singapuraku. Nombor 2, tokoh dan personaliti. 3, warisan Nusantara. 4, detik sejarah. 5, persada hiburan. Dan juga 6, jelajah dunia. Baiklah, sebelum kita mulakan pusingan yang pertama, mari kita lihat dahulu cara-cara permainannya. Pusingan pertama, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Setiap anggota pasukan harus menjawab secara individu dalam masa 15 saat. Bagi setiap soalan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul setelah masa menjawab tamat. 1 bintang diberikan bagi setiap jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih mendapat jawapan yang betul, pasukan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan layak untuk memenangi $1,500 jika 10 bintang dikumpulkan atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Semoga berjaya. Baiklah, mari kita lihat soalan pertama dalam topik Singapuraku. Pulau Sekijang Pelepah di selatan Singapura juga dikenali sebagai pulau apa? A. Pulau St. John's. B. Pulau Kusu. C. Pulau Semakau. D. Pulau Tekong. E. Pulau Lazarus. F. Pulau Bukum. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Kapten, siapakah yang anda rasa telah memilih jawapan yang tepat? Saya pilih Iskandar. Iskandar. Kenapa anda jawab E? Dia cakap selatan, so saya fikir kat selatan Singapura
daerah tu saya tak familiar sangat, tapi yang lain saya tak rasa dekat area situlah. Kalau selebriti? Tak, Izzian di antara A ataupun E sebenarnya, Pulau Lazarus. Sebab pernah dulu naik boat, dia parking dia macam dekat tengah-tengah si U-shape ni lah. Mari kita lihat jawapan yang betul. Tu jawapan yang betul. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 2 bintang. Not bad untuk soalan yang pertama. Kapten, tepat Iskandar. Okey, baiklah. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personaliti. Siapakah wanita pertama yang memenangi hadiah Nobel pada tahun 1903? A. Puteri Diana. B. Aung San Suu Kyi. C. Amelia Earhart. D. Rosa Parks. E. Marie Curie. F. Mother Teresa. 15 saat anda bermula dari sekarang. Tiga saat lagi. Kapten, siapa yang anda pilih? Saya pilih Amir. Sebenarnya anda pilih siapa pun di antara mereka, semua menjawab sama, E. Jadi saya nak tanya Amir dahulu. Anda jawab E. Kenapa? Anda yakin? Yakin kerana saya ada ilmu sedikit dalam sains dan saya tahu nama Marie Curie dan hadiah Nobel. Mari kita lihatlah sama ada mereka mendapat jawapan yang betul ataupun tidak. Jawapan yang betul. Tahukah anda, Marie Curie merupakan satu-satunya orang yang pernah menang dalam 2 bidang sains yang berbeza, fizik dan juga kimia. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 5 bintang untuk soalan yang kedua. Tahniah. Mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik warisan Nusantara. Wayang kulit ialah seni pertunjukan tradisional yang menggunakan bayang-bayang boneka kulit dan muzik gamelan. Ia berasal dari mana? A. Kalimantan. B. Jawa. C. Kelantan. D. Sulawesi. E. Sumatera. F. Terengganu. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi, anda harus kuncikan jawapan anda sekarang. Kapten, siapakah yang anda pilih? Saya pilih Norman. Norman, yakin dengan jawapan anda F, Terengganu? Saya sebenarnya agak berbelah bagi dengan Jawa dan Terengganu. Tapi dah kunci F kan? Malangnya anda tak ada kuasa kapten. Tak ada kuasa kapten. Kapten, kenapa anda memilih B? Banyak barang-barang tradisional yang kita ambil dari Indonesia selalunya dari Jawa. Zuhairi dulu main wayang kulit? Saya tak pernah main wayang kulit. Oh, tak pernah. Kuda kepang mungkin. Oh, kuda kepang. Oh, wow. Tengoklah. Tapi okey, bagi saya dia sebab dia pakai muzik gamelan kan. So gamelan selalu kena mengena dengan Indonesia. So mungkin di antara tempat-tempat di Indonesia lah. Firasat ni lah. Kata Sulawesi. Mari kita lihat siapa yang mendapat jawapannya yang betul. Jawapan yang betul. Ini bermakna anda telah mengumpul 1 bintang untuk topik yang ketiga. Tahniah. Sejauh ini anda telah mengumpulkan 8 bintang. Baiklah, mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik detik sejarah. Di negara manakah motosikal pertama dicipta? A. Jerman. B. China. C. Belanda. D. United Kingdom. E. Perancis. F. Jepun. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah menjawab dengan betul? Amir. Kenapa pilih Amir?
Sebab dia minat dalam kereta, motor, F1. Amir? Rasa saya pilih F, Jepun, kerana saya tahu banyak syarikat macam Kawasaki yang berada dari Jepun. Kalau Norman? Saya sebenarnya di antara Jepun dan Jerman. Tapi saya rasa macam Jepun tu might be macam the paling obvious punya choice. Tapi saya rasa bukan Jepun. Jadi saya pilih A, Jerman. Macam mana, Kapten? Saya nak gunakan kuasa Kapten untuk tukar jawapan saya dengan Amir. Kita akan aktifkan kuasa Kapten. Kuasa Kapten hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Setiap peserta akan berkongsi sebab di sebalik pemilihan jawapan masing-masing. Sebelum jawapan sebenar didedahkan, kapten pasukan boleh aktifkan kuasa kapten untuk menukar jawapannya. Kita akan gantikan jawapan ikhlas dari C ke F. Kalau selebriti? Saya agree dengan Amir sebab saya teringat pasal brand Kawasaki tu. Dan orang selalu cakap Jepun ni very advance kan. Mungkin bila hadirnya basikal tu, dia advancekan basikal tu untuk menjadi motosikal. Mari kita lihat jawapan yang betul. Nampaknya Norman. Wah. Anda telah mengumpul 1 bintang untuk detik sejarah dan sejauh ini anda telah mengumpulkan 9 bintang dan 1 lagi bintang untuk anda mendapatkan wang tunai $1,500. Senang je lah kan, 1 bintang. Boleh Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik Persada Hiburan. Sharifah Amani pernah merangkul anugerah pelakon harapan di Festival Filem Malaysia 2005 melalui filem Sepet. Apakah nama watak yang dilakonkannya? A. Melati, B. Ros, C. Orchid, D. Kenanga, E. Melur, F. Cempaka. 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa anda rasa telah memilih jawapan yang betul? Norman. Norman. Kenapa anda pilih C? Anda yakin dengan jawapan anda? Saya yakin dengan C, Orchid sebab saya dah menonton filem Sepet ni. Walaupun kali terakhir saya menonton filem ni dah lama sekali. Tapi saya masih ingat lagi nama wataknya. Orchid. Okeylah, selebriti, anda macam mana? Saya pilih C sebab dan saya ingat lagi bila mak dia panggil nama Orchid. Macam mana? Orchid. Orchid. Dengar tu, Orchid bukan Melati. Tak ada sedap. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Tu jawapan yang betul. Mari kita lihat jumlah bintang yang terkumpul untuk soalan yang kelima. 3 bintang. Dan sekaligus anda telah mengumpulkan 12 bintang. Ini bermakna anda dah mendapat berapa? $1,500. 1 bintang saja lagi untuk mendapatkan $2,000. Tapi ingatlah, lebih banyak bintang lebih baik. Boleh tak? Boleh. Boleh Alright. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan terakhir dalam topik Jelajah Dunia. Apakah nama yang diberikan pada beca yang mengangkut penumpang di Vietnam dan Kemboja? A. Siklo, B. Saiga, C. Bento, D. Samlo, E. Tuk-tuk, F. San Luncia. Baiklah, 15 saat anda bermula dari sekarang. Lima saat lagi. Kapten, siapa yang anda rasa dah pernah pergi Vietnam dan juga Kemboja? Saya pilih Norman. Norman? Ya. Pernah pergi ke Kemboja dan juga Vietnam? Pernah naik beca? Beca tak pernah. Tapi dalam semua jawapan ni, yang biasa kita baca atau dengar ialah E, tuk-tuk. Kapten, anda jawab B.
Saya tahu tuk-tuk di Thailand. Tapi yang dekat dengan nama basikal macam B, Saika. Mari kita lihat. Itu dia, nampaknya anda berempat dapat jawapan yang salah. Ini bermaksud saya terpaksa aktifkan kuasa bintang. Kuasa bintang hanya boleh digunakan sekali dalam pusingan pertama. Selepas masa tamat, jawapan setiap peserta akan dipaparkan. Lampu studio merah akan menyala jika tiada anggota pasukan berjaya memberikan jawapan yang betul. Pasukan boleh aktifkan kuasa bintang bagi memberi laluan kepada para selebriti sampingan untuk memilih satu jawapan daripada senarai pilihan yang tinggal secara sepakat. Jika jawapan selebriti itu tepat, pasukan akan mendapat 1 bintang. Sebelum tu kita akan singkirkan dulu jawapan-jawapan yang salah. Silakan, kita akan singkirkan B, D dan juga E. Kami akan berikan anda 15 saat untuk berbincang. Jadi masa anda bermula dari sekarang. Cyclo terlalu English. Tadi dah Tamlo dah salah. Selalu cek macam dah confident. Cyclo English sangat. Bento. Okey, tapi Bento. you imagine kalau dia nak panggil turis, Bento. Kau kalau selalu cek? Panjang sangat. Selalu cek. Boleh. Cik kena. Okey. Masa anda sudah pun tamat. Anda mempunyai jawapan yang sama ataupun berbeza antara anda bertiga ni? Saya rasa Izan dengan Zuhairi pilih F, so kita pilih F. Okey, kita akan kuncikan F. Mari kita lihat sama ada mereka betul ataupun salah. Itu dia jawapan anda, nampaknya salah ya. Minta maaf ahli pasukan kita, nampaknya selebriti-selebriti kita tidak dapat membantu anda lah untuk soalan yang ini. Sorry. Nampaknya anda tidak mengumpul sebarang bintang untuk soalan yang ke-6, tetapi anda telah mengumpulkan 12 bintang. Dan sekaligus telah mengumpulkan wang tunai berjumlah $1,500. Itu dia. Baiklah. Anda boleh berehat, tarik nafas, minum air dahulu. Kita akan berehat seketika. Kita akan kembali dalam Tuah 13 dengan pusingan yang kedua sebentar nanti. Tuah 13. Kita kembali dalam Tuah 13. Inilah dia pusingan yang kedua. Sebelum kita mulakan pusingan yang kedua, mari kita singkap semula jumlah wang yang telah mereka kumpulkan dari pusingan yang pertama tadi. Itu dia $1,500. Dah bersedia? Sudah. Dah tarik nafas? Okey, kalau sudah bersedia, mari kita lihat dahulu cara-cara permainan untuk pusingan yang kedua. Silakan. Pusingan kedua, terdapat 6 soalan dengan 6 pilihan jawapan bagi setiap soalan. Dalam pusingan ini, peserta akan menjawab secara berpasukan. Bintang-bintang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama boleh digunakan untuk menyingkirkan pilihan jawapan yang salah. 1 bintang hanya boleh menyingkirkan 1 pilihan jawapan yang salah. Pasukan boleh peruntukkan berapa bintang yang mahu digunakan bagi setiap soalan sehingga semua jumlah bintang digunakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan memilih jawapan bagi setiap soalan. Bagi setiap jawapan yang betul, pasukan menerima $500. Semoga berjaya. Berapa bintangkah yang anda ingin gunakan untuk soalan yang pertama dalam topik Singapuraku? Kita ingin gunakan 2 dulu. Baiklah, anda telah memilih 2 bintang untuk soalan dari topik Singapuraku. Mari kita lihat soalannya. Kempen bahasa manakah yang telah dilancarkan pada tahun 1979? A. Kempen bahasa baku. B. Kempen bulan bahasa. C. Speak Good English Movement. D. Speak Tamil. E. Speak Mandarin. F. Kempen Dwi Bahasa. Baiklah, kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Okey. Sorry.
Mungkin speak Mandarin yang Speak Mandarin yang dahulu. Ya, dilancarkan. Atau Tapi Dwi... Tahun Oh, dia 1979. usually zaman situ kan good English movement kan, tak salah around the 80s kan. So B bukan B tapi- bukan. E, kalau saya So, pilih lah, E E atau F. Betul. Speak Dwi Mandarin bahasa sebab ataupun speak zaman tu Mandarin. tak banyak orang masih ada dialek menggunakan dialek. F. F. 5 saat lagi. Okey. Sila kuncikan. F. Kempen Dwi Bahasa. Kenapa, Kapten? Kita either fikir E atau F. Speak Mandarin, zaman tu ada banyak dialek atau kempen dua bahasa bila mereka ingin promote mother tongue. Pada tahun ni anda semua belum dilahirkan kan? Betul. Norman belum Belum, juga. budak kan? Budak setahun. Belum. Oh, belum lagi. Belum. Okey, Saya pun belum lagi. Oh, minta maaf. Selebriti? Mungkin Nizam setujulah. Sebab kalau pilih C, Speak Good English Movement, saya rasa dia tak seawal tahun apa ni? 1979. Jadi mungkin diorang nak encourage warga negara Dwi untuk bahasa. Kita dwi berbilang bangsa, kan? Yes. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Jawapannya adalah E. Ini bermakna anda tidak mengumpulkan sebarang uang untuk soalan yang pertama. Tidak mengapa. Anda masih ada 10 bintang untuk membantu anda untuk soalan-soalan seterusnya. Berapa bintang yang anda ingin gunakan? 2. Dua. Baiklah, mari kita lihat soalannya. Michael Schumacher merupakan antara pelumba Scuderia Ferrari yang paling berjaya di arena F1. Berapakah jumlah perlumbaan F1 yang beliau menangi bersama Ferrari? A. 65, B. 68, C. 70, D. 72, E. 75, F. 80. Baiklah, kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Bagi ketawa besar ya. Ya, Ketawa besar. Pasal dia. Yakin kan? Kita yakin Ami tahu. Kami tahu. Ada atau 72 atau 75. Okey. Oh, is the lebih Lebih. Lebih. 60 tidak. Tak. Okey. So antara D dan E. Ya, dia ada. D and E. Apa kira mana? Dia more than Lewis Anda ada Hamilton ke? 30 saat lagi. Tak, sedikit dari Lewis Hamilton. Lewis Hamilton terpilih terbanyak. Dah banyak lagi. Okey. Okay. Jadi mana? 72 atau 75? 72 Betul. Dia menangi bersama Ferrari. dengan Ferrari. Dengan Ferrari. Dengan Okey. Ferrari. 5 saat, Kapten, anda harus kuncikan jawapan anda. Okey, kita ingin kuncikan D. D. 72. Kalau Amir, macam mana ni? Anda pasti dengan jawapan anda D ke macam mana? Mungkin tapi Amir guna faktor lain macam orang yang Lewis Hamilton, Max Verstappen semua ada menang, tapi untuk Ferrari dan Michael Schumacher rasa D. Baiklah, mari kita lihat sama ada jawapan Amir betul ataupun tidak. Jawapan yang betul. Tahniah. Baru saya nampak Amir tu senyum lebar. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 untuk soalan yang kedua. Tahniah. Okey, untuk soalan yang seterusnya berapa bintang anda ingin gunakan? 3. Oh, untuk warisan Nusantara 3 bintang. Baiklah, mari kita lihat soalannya. Apakah nama senjata tradisional khas masyarakat Madura di Kepulauan Indonesia? A. Karambit, B. Tombak, C. Kampilan, D. Badik, E. Celurit, F. Mandau. Baiklah, kita akan singkirkan 3 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Dia dah singkirkan saya punya. Karambit kan? Karambit kan? Alamak. Madura. Yang mana rasanya macam bunyi macam ada Madura. dari Kepulauan Indonesia tu. Mandau Saya nak ambil mandau untuk Badik. Celurit. Mandau. seluruh badik. 30 saat. Okay, kalau anda harus pilih lah, mana yang bunyi dia macam Mungkin celurit. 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 Dalam bahasa diorang kan celurit. Kalau nak fikirkan dalam cara diorang berbual,
15 saat lagi. Luit. Celurit. Semua celurit. Alamak. Kena tukar. Anda harus kuncikan jawapan anda sekarang, Kapten. 4 saat lagi. Kita kuncikan E, celurit. Baiklah. E. Macam mana akhirnya anda memilih E? Saya rasa mungkin pada bunyinya lah. Bila kita sebut celurit tu macam kena dengan senjata dari Kepulauan Indonesia ni. Tapi kita bukan orang Indonesia, jadi kita pun main sembarang je. Kalau anda bertiga? Jadi tadi kita berbincang tu kita rasa D. Okey, tidak mengapa. Mari kita lihat jawapannya. Jawapan yang betul. Tahniah. Untuk pengetahuan anda, celurit ni bukan sahaja senjata untuk mempertahankan diri, tetapi lambang keberanian dan juga maruah lelaki. Jadi kalau anda ada celurit tu, rasa macam macho, ya. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Okey, untuk topik detik sejarah, berapa bintang yang ingin anda gunakan? Satu je. Satu. Okey, kita akan gunakan 1 bintang. Mari kita lihat soalannya. Kota Baghdad menjadi tumpuan pusat budaya di waktu Empayar Islam yang mana? A. Uthmaniyah, B. Mughal, C. Abbasiyah, D. Umayyah, E. Safar, F. Mamluk. Kita akan singkirkan satu jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Okey. Because untuk ni Uthmaniyah dan Mughal rasa tak. Bukan. Okey. Ya. So antara C, D dan E. C atau D atau E. Ya. Kenapa? E atau D? Kerana A Uthman itu Turki. Turki. Oh ya. Ya. Okey. Mughal kat mana? Mughal pun is not Bukan. Islam. Bukan. Islam right? Ya. 30 saat lagi. Rasa Umayyah. Umayyah. Umayyah atau Ya. Abbasiyah? Abbasiyah dah tua sikit. Bukan. Ya, tua sikit. Lagi tu Lagi tu lama. Like Abbasiyah. sebelum Baghdad. Oh, I mean pada dia lah. D, Umayyah. D Umayyah. Ya. D, Umayyah. Kapten, anda harus kuncikan jawapan sekarang. Anda ada 5 saat saja lagi. Umayyah. Kunci lah. Saya Okey, saya kunci Saya percaya D, Umayyah. Umayyah. D. Baiklah, D. Umayyah. Sekali lagi ya, ahli pasukan kita semuanya mengharapkan Amir ya. Mana tengok Uthmaniyah dan tengok Muhteşem Yüzyıl tu series dari Turki untuk Osmani Empire. Tapi untuk Baghdad itu Iraq, rasa Umayyah yang lebih sesuai. Saya cuma fikirkan yang Abbasiyah macam ada unsur macam Iraq atau... Tapi saya pun tak tahu. Tapi bila dia dah terangkan Abbasiyah bukan, so saya yakin dengan dia Umayyah. Kalau nak tahu jawapan mereka betul ataupun salah, mari kita lihat. Itu dia jawapan anda salah. Mari kita lihat. Nampaknya anda tidak mengumpulkan sebarang wang untuk topik yang keempat ini. Tidak mengapa, ada 2 lagi dan anda ada 4 bintang lagi. Untuk soalan yang kelima, anda nak gunakan berapa bintang? 2 bintang. Okey, mereka gunakan 2 bintang. Mari kita lihat soalannya. Dalam teori notasi muzik, berapakah bilangan semitone yang ada dalam satu oktav? A. 5, B. 6, C. 7, D. 8, E. 10, F. 12. Baiklah, kami akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. Octave is 8. Mungkin, ya, Tapi 8. semitone, Semitone. apa tu? Bilangan saya kena. Jadi kalau tadi awak kata oktav 8. 8. Mungkin semitone lebih. Lebih, ya. Untuk naik ke satu oktav So, yang ke atas. Macam tu 12. 15 saat lagi anda harus kuncikan jawapan anda secepat mungkin. 10 saat lagi. Tak pasti ni. Tapi kalau 12 lebih yakin boleh ambil F. Kapten, Okey, kuncikan F. sekarang. F. Baiklah, F. Siapakah ahli muzik di sini?
pernah main cello dan sertai choir. Tapi saya tak baca nota muzik. Tidak mengapa, kita jangan pening-pening kepala, jangan mengelirukan diri kita. Mari kita lihat sama ada mereka mendapat jawapan yang betul ataupun tidak. Jawapan yang betul. Untuk pengetahuan anda, semitone tu adalah separuh langkah daripada pitch yang lebih tinggi ataupun yang lebih rendah. Mari kita lihat jumlah yang terkumpul dalam soalan persada hiburan, $500. Wah, saya pasti 2 bintang lah anda akan gunakan kan untuk soalan yang ke-6 dalam topik jelajah dunia. Mari kita lihat. Negara manakah yang mempunyai bilangan bahasa pertuturan yang paling banyak? A. Australia, B. Indonesia, C. Nigeria, D. India, E. Amerika Syarikat, F. Papua New Guinea. Baiklah, kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. 1 minit anda bermula dari sekarang. India. India. But Mungkin India. the thing is Indonesia also got a lot. Banyak gila. Indonesia banyak gila. Banyak Indonesia. Tapi India, my friend from India, dia cakap even from a small tempat kan, dia Ada susah, banyak lagi kan? dia susah nak berbual. So Kira macam kalau Papua Papua New New Guinea Guinea bukan. okay, Papua Papua Guinea Guinea bukan, Australia pun bukan. Tapi India I think budak-budak masuk beribu tau. Sebelum Indonesia kan. Urdu, Hindi. Kita tak boleh kau. Saya tak betul. Math saya tak tinggi sangat. 15 saat lagi. Mungkin India, ya. India. India. Kita go India. Okey, kita ingin kuncikan D, India. Baiklah, kita akan kuncikan di India. Tadi anda adalah berbincang tentang India ataupun Indonesia. Kenapa akhirnya memilih India? Okey, Indonesia sebab kita ingatkan dia banyak pulau. Tapi India memang banyak yang tahu India ada beratus atau lagi banyak bahasa pertuturan. So bahasa pertuturan mungkin lain dari dialek. Okeylah, tidak mengapa. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu dia. Selamat jawapan. Papua New Guinea. Untuk pengetahuan anda, ada lebih daripada 800 bahasa di situ. Kalau di India, cuma ada 458 sahaja bahasa yang digunakan. Nampaknya anda tidak mengumpulkan sebarang wang untuk soalan yang ke-6. Mari kita lihat jumlah keseluruhan yang telah dikumpulkan dari pusingan yang kedua ini. Itu dia $1,500. Dan jumlah keseluruhan dari pusingan pertama dan kedua pula adalah $3,000. Okey, tidak mengapa. Senyum. Kita akan berehat seketika. Kasih anda berehat dulu sebelum kita mulakan soalan yang terakhir nanti, ya. Baiklah, kita akan berehat. Kita akan kembali selepas ini dalam Tua 13. Tua 13. Kita sudah pun sampai di pusingan yang terakhir. Tapi sebelum itu, mari kita singkap semula jumlah wang yang telah dikumpulkan setakat ini. Itu dia $3,000. Tahniah. Dan dalam pusingan yang terakhir ini, anda boleh memilih topik yang anda inginkan. Dan untuk ketahui cara-caranya, mari kita lihat video ini. Pusingan terakhir. Pasukan harus menjawab 1 soalan bonus. Peserta harus memanah untuk mendapatkan 1 nombor yang terkait dengan soalan topik yang hendak dijawab. Setelah soalan dibacakan, pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika pasukan meminta pilihan jawapan dan jawapannya betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Jika pasukan memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapannya betul, mereka akan memenangi $13,000. Semoga berjaya.
Okey, saya nak tanya dulu. Topik apakah yang anda inginkan ini kali? Singapura. Singapura. Oh, Singapura Nombor ku. Oh, anak jati Singapura nampaknya ya. Kalau Singapura ku anda ingat nombor berapa yang anda harus memanah? Nombor 1. Nombor 1 ataupun? Bintang. Pandai. Sila ambil posisi anda. Amigo. Okey, dah bersedia? 1, 2, silakan. Kalau dah bersedia, mari kita lihat soalan yang terakhir. Silakan. Bangunan lama sekolah tahunan telah diubah menjadi sebuah muzium. Muzium apakah yang dimaksudkan? Anda mempunyai 1 minit untuk bincang sama ada anda perlukan pilihan jawapan ataupun anda nak jawab terus. Boleh? 1 minit anda bermula dari sekarang. Noman. Ingat tak? Ingat Noman. Ingat Noman. Museum ni. Sekolah tahunan kat mana? Tahunan kat mana? Tahu daerah mana tahunan tu? Sekolah dia. Tak tahu Tak. Tak. Tak tahu juga. Tak tahu. Aduh. Okey, kita pilihan? semua tak tahu Pilihan. Pilihan lah. Cepat. Okey, kita inginkan pilihan. Okey, baiklah. Kita akan tamatkan masa. Baiklah, mari kita lihat pilihan jawapannya. A. Muzium Warisan Cina. B. Muzium Seni Singapura. C. Muzium Nasional Singapura. D. Pusat Desain Nasional. E. Muzium Tentera Singapura. F. Muzium Peranakan Singapura. 1 minit anda bermula dari sekarang. Museum Nasional Museum bukan. Nasional. Bukan. Bukan. Museum Tentera tentu yang dekat Changi. Betul. Singapore Army Museum. Army Museum. Museum kat mana? Tak rasa. Tapi pun Sebab rasa tak tahunan ada. macam sekolah Cina Betul. Hmm. Atau Seni atau Singapura. boleh jadi peranakan museum dekat shop houses sana. Ya, peranakan museum is I think it's a shop house. Is it a shop house? I think. So Shah House tak boleh jadi sekolah lah pasal it's not. Anda ada 30 saat lagi. The bangunan. If bangunan arts bukan, yang B bukan. Design. Mungkin So kalau B Design bukan, museum? C pun bukan, tapi design kat mana? But design is not Pusat Desain Nasional, is a museum. 20 saat lagi. Tak tahu. Cina. Amir rasa Warisan mana? Cina kat mana? Kami rasa Pasal Cina museum tempat nak A. kakak kahwin. No. Bukan eh? Kita ada lagi 10 saat. 10 Kuncikan tak? saat lagi anda harus A kuncikan. atau D. 5 saat lagi. Oh, mungkin D. Kapten, anda harus kuncikan jawapan sekarang. D. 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 Kuncikan D. Baiklah, anda telah kuncikan D. Kenapa? Anda telah ke Muzium Pusat Desain Nasional? Tidak. Tidak pernah. Tapi kenapa anda pilih D? So bukan nasional, bukan seni, bukan peranakan, bukan tentera. Kenapa bukan? Kita tak rasa Sebab tak rasa sekolah tahunan dekat town. tahun. Dekat daerah, area tengah lah. City Hall sana. Tapi bila saya dapat pilihan jawapan ni, saya tertarik pada Museum Peranakan Singapura sebenarnya. Tapi bila mereka katakan shop house kecil kan takkan jadi sekolah je, saya rasa okey mungkin betul juga. Kalau anda bertiga, anda akan pilih yang mana? Dia macam A, D actually pun sama kita Ya, fikir A tadi or D, ya. Sama ada A atau D. Tidak mengapa. Kalau anda dapat jawapan yang betul, anda mendapat $6,000. Tapi kalau anda mendapat jawapan yang salah, anda membawa pulang hanya $3,000. Dah bersedia untuk lihat nasib anda? Sudah. Mari kita lihat jawapannya. Itu dia. Jawapannya adalah Muzium Peranakan Singapura. Noman. Ya. Firasat anda sebenarnya betul. Tidak mengapa, mungkin bukan rezeki anda kali ini, tetapi anda tetap akan membawa pulang $3,000. Itu dia. Kumpulan kita membawa pulang $3,000 pada hari ini. Pada minggu hadapan kita akan bertemu satu lagi pasukan dan kita akan cabar mereka untuk memenangi hadiah sehingga $13,000. Jadi jangan ke mana-mana, kita jumpa pada minggu hadapan dalam Tua 13.